Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia. Sekejap, kita ada banyak salam apa ni? Barca seri Liverpool ni yang duk menang-menang serabut betul lah. Tak pernah nak seri kalah langsung Liverpool ni guys. MU seri Real Madrid 3-0. Barcelona tadi dah seri 6-2 LA Galaxy 1-0 Napoli. Alright. So, sebelum tu saya nak minta maaf lah. Hari ni memang saya busy sangat-sangat. Okay, ini pun pasal duduk jauh ni, duduk kat lain, alright. So, kalau video sedikit laju ke apa, saya minta maaf, okay. So, sebelum tu, yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan sekarang juga, capai 80,000 subscriber, giveaway yang ada 3 pack point juga, kita akan bagi percuma, guys. So, dengan syarat 80,000 dahulah, alright. So, yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan 80,000 subscriber, giveaway e-football coin in the house, So hari ni kita ada draw apa ni je. Minta maaf saya baru buka series top baru buka dengan ni. Hari ni kita ada English League midfielder Beckham. Beckham crossing memang tak sebut lah, memang tak dubat lah kan. Kita ada edge crossing, dia bukan blitz killer. Saya rasa Beckham dia tak letakkan blitz killer pasal dia memang dah, kalau blitz killer tu memang lagi gila. So yang dia buat kan, ada edge crossing, okay. So untuk Lampard ada blitz killer. Lampard blitz killer Gilberto Silva, okay. Alright, dan kita ada bahagian sini jap featured Papa Rogersa, Simon Adingra, Jacob Ramsey, Oliver Skip. Marcus Tavernier ni bukan ke yang ada darah Malaysia tu kan? Yang dengan kata main Malaysia man. Ini ngono target man. Whole player. Ini kena target tu. Marcus Rashford, Tavernier eh. Tavernier ni kena target ni. Gila apa? Siapa user Malaysia memang kena draw, okay. Ini pasal member dia darah Malaysia dan tak tahulah kan nanti kalau keluar ataupun kalau betul-betul FM ambil dia ke apa lah kan. So featured page pertama lah kan, okay, yang untuk anda untuk draw macam ni. Untuk wakil Malaysia kita ada Joe Willock, James McAtee dan juga Renato Vega, guys. Alright, so untuk draw kali ni saya akan draw lah. Coin ada 400 coin dan saya epic macam saya cakap untuk yang draw Barca. Saya tak target epic sangat, okay. Tapi kalau dapat alhamdulillah, okay. Tapi kalau nak bagi, bagi Malaysia tadi yang Marcus Tavernier tu guys, itu untuk memang manis-manis lah guys. Okay, so bismillahirrahmanirrahim, kita try draw kita try draw. Okay, alright, 7 kali macam biasa. Saya rasa kalau dapat epic tu macam impossible sebab draw baru dapat yang untuk Messi. So kalau dapat tu saya rasa macam tak logik lah. Okay, tak logik dan tu lah kan. Okay, so saya draw satu-satu lah. Okay, maybe ada yang belum tengok video untuk Messi tu, jemput tengok dahulu. Alright, so kita buat trade kat situ dan kita berjaya untuk dapatkan Messi dengan berharga RM20 kan untuk promotion guys. Alright, 2K lekat Lionel Messi 108 guys. Alright, so draw dahulu untuk yang David Beckham. Alright, untuk Manchester United, finally keluaran yang diperam lama dan akhirnya telah pun dikeluarkan oleh Konami. Okay, so first draw biasa saja. English League. Matthew Aurelie. Okay, dalam gambar rambut kena kuning, keluar-keluar hitam. Ini fake ni guys. Okay, so untuk first draw biasa saja. Ada coin 3 lagi. Saya pun coin tak apa nak mana-mana. Jadi sebenarnya guys, red so 3, 4, 5, 6, 7. Beckham MU Beckham ni semua version dia. Saya minat kisah kan, dah nama Beckham lah kan. Seorang player yang muka good looking, okay. Sampaikan ada dululah orang pernah dia tengah viral kan, dia punya cancelman. Sampai korang buat yang member ni nanti tua, muka dia akan lain lah kan. Okay, so rupanya tidak, masih lagi dengan rupa seorang model. Alright, draw kedua. Macam saya kata, saya tak target pick, saya target feature je. Okay, second draw. Saya ingatkan yang Tavernier tadi guys. Aduh, aku tak nak happy dah tadi mat. Pasal baju asli lebih kurang lah kan member tu guys. Ini Konami ni, kalau kita target biasa je mesti dia bagi biasa sangat. Dia bagi biasa sangat lah kan. Okay, tak apa, sama draw lagi. Alright, sambung draw lagi. 3, 4, 5.
6-7. Okey. So, sebenarnya saya kalau boleh, kalau habis coin ni, saya nak try draw yang untuk coin promotion ni, saya nak beli. Tapi tak tahu lah dapat ke tidak. Pasal line pun tak boleh cantik. Lepas tu duduk kat line, kebiasaannya memang tak menjadilah. Kan? Hari tu pun duduk kat rumah itu, unify problem ni. So, dekat 3 hari tak jadi-jadi. So, anak saudara saya ada. Anak saudara saya ada. Nak panggil ke tidak? Panggil lah kejap. Okey, tekeh. Kakak tekeh. Tekeh hot ni, serata ni. Okey, tekeh malik. Tekeh lama. Okey, oh pandai tekeh lama. Tengah, dia tekeh knock pak. Uish. Ay, astagfirullahaladzim aku. Kejut dah. Ingat ke boleh? Tengok. Siapa boleh kak? Siapa boleh kak? Boleh. Siap. Aduh, tapi korang nampak tak dia punya aura, guys? Dia punya aura, dia... Patu. Okey, yang ni seorang lagi. Ha, reka tekeh. Okey, reka tekeh. 7 dulu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Okey, tekeh sini. Tekeh, reka. Okey, reka. Okey. So, reka. Okey, tengok. Boleh siapa? Okey, sikit. Bobby Dekor. Oh, nama. Nama pelik-pelik sangat ni. Tak apa. Okey, guys. So, saya nak check dulu untuk coin saya dapat beli ke tak. Tapi harap dapat beli lah untuk coin, guys. Ha, ini sebenarnya untuk anak saudara ni, Mat. Okey, saya dah try, guys. Macam loading tak jadi ni, Mat. Okey, tak apa. Saya claim coin ni, guys. Ha. Memang saya claim. Untuk diorang, saya claim, guys. Okey, sabar. Sabar. Don't worry. Ada lagi ke? Okay, ada. Okay, cantik 50. Oh. Memang claim sahaja, Man. Claim sahaja 50. Okay. Alright. So, let's go. Sama balik. Okay. Let's go. Draw yang keberapa tadi? 4 kali dah draw, kan? Okay. Let's go. Tekan. Siapa? Kakak pula. Okay. Kakak tekan balik, kan? Okay. Jom, man. Okey. Dia punya aura tu saya nak ficit je, Isa. Saya nak ficit je. Ficit. Trevinya. Cristiano Ronaldo pula. Cristiano Ronaldo mana ni? Okey, orang tekan horn pula tu. Okey, mereka. Okey. Tekan. Bismillah. Okey. Yes. Oi, dia punya aura macam happy. Ni pak lah, guys. Ha. Siapa Trevinia? Ke Trevinia? Aduh, McGinn. Ini yang celebration yang baru dapat tu. Baru POTW, guys. Kan? Dia nampak tak? Dia punya aura tu macam dapat happy atau fikir. Ha. Ya, dekat. Okay. Yes. Yes, nampak. Okey, siapa ni? Macam biasa ni. Philip mana? Philip bila? Tak tahu lagi kak. Sabar. Ini tak tahu lagi. Okey, Haikal pula. Haikal. Tak tahu ke apa. Okey, baik. Bisa. Macam reka. Mana lain tu? Lain sangat tu, kak. Macam Allah. Okey, kakak. Okey. Okey. Yes. Aduh, come on Konami. Come on Konami, siapa ni? Jack Harrison. Hebat. Belum hebat lagi. Belum. Tekek, kakak lagi. Yes. Macam hebat. Harap featured. Wow. Belum wow lagi, kak. Belum. Siapa? Sabo. Wow. Berani tak? Kalau buka hotspot, biasa. Kalau saya guna hotspot, line okey sikit. Saya try lagi. Okey, sekejap. Sebelum tu, saya claim dulu untuk coin. Ni memang saya nak habiskan. Coin. Sebut coin. Coin, cepat. Coin. Ya, coin.
Okey, boleh lah. Okey, sama balik guys. Habis ni saya nak try untuk poin tu. Mana dah yang draw tadi? Okey, Raika dulu. Raika. Okey, good Raika. Good. Bismillah. Yes. Nampak gaya macam aura. Bukanlah lain juga. Tengok dulu lah apa macam aura tu. Bukan. Okey, dekat ke? Dekat ke? Okey. Yes. Yes. Uy. Banyak 3 kali je perang gitu guys. Ha. 3 kali je perang gitu kat hang. Hai, saya dah nak melompat dah tadi guys. Ha. Jensen, dia 3 kali ni. Saya rasa next. Sabar kak. Boleh je. Okey, Rika. Okey, kedua. Okey, okey. Let's go. Yes. Biasa saja. Wow. Tak war kak. So, apa tu kak? Kak ni keluar semua. Dua lagi. Yeah. Okey, kakak. Jasli. Kakak so, penirai kak so. Tekan malik. Lama. Ay, dia macam tak dapat tau tak? Dia macam... Siapa dia kak? Siapa ni? Tak tahu. English Lee? Look Shaw. Apa tadi? Look Shaw. Oh, biasa. Look Shaw. Pandai ya, ya sebut. Soal lagi kak? Soal lagi kak. Okay. Okay, boleh. Okay. Yes. Yes, sir. Uy, kenapa dia warna tu? Warna apa ni? Purple biru. Purple biru. Purple biru. Featured? Voted. Doakan saya dapat guna coin. Okay, doakan. Okey, so sambung balik. Alhamdulillah, saya dah guna habis jaga. Guna buka hotspot, tutup wifi, habis tukar data semua. Last. Alhamdulillah jadi juga. So, coin pun dah masuk lah untuk promotion tu. Okey, so let's go. Sama balik. Reka, tekan. Okey, alright. Hawa pun nak tekan. Lepas ni kakak. Sorry guys, by the way saya tak boleh tekan 900 tau. Bukan tak nak tekan, tapi disebabkan saya punya player full. Saya tak tahu nak delete siapa man. Lagi-lagi last minute dengan last minute macam ni lagi lah. Kakak tekan. Alright, let's go. Tekan balik. Okay. Yes. Kita tahu draw berapa eh habis. Draw ke berapa guys habis guys. Saya target feature tu. Dapat gaya feature ni. Alright. Okay. Pula. Nampak macam feature. Belum dapat lagi feature ni. Kuansah. Okay, rekod ke? Enggak. Ambil berselerak bilik ku, Mat. Ha, tekan. Tekan reka. Okey, tekan. Bisa. 4 kali keluar macam ni, guys. Dia punya prank 4 kali, Mat. Dia punya prank keluar macam ni 4 kali. Macam mana tengok member ni? Dekat mana, Mat? Mana dia pernah, dia meme ke? Meme Twitter ke apa, man? Meme Twitter ke? Haa, kakak. Oh, habis selerok dah bilik aku, ya Allah. Aku baik habis dah bilik aku. Yang ni kelima, guys. Ha. Yang ni kelima. Dia keluar yang macam cahaya macam tu, guys. Ha. Kau dah minum ke kadang dia saja. Kau dah minum, guys. Ha. Saya silang-silang ada dua anak saudara saya. Okey, yang ni saya lah. Ini saya, guys. Ha. 1, 2, 3. Tengok siapa dapat. 1, 2, 3. Jangan. Jangan tekek. Tekek pause apa lagi. Tekek end lah habis eh. Okay, Raika tekek. Raika. Tekek. Saya geram nak draw yang 900 tu sebenarnya tu. Tapi...
Kalau nak delete makan masa. Serius tu. Ha, kakak dekat. Kalau nak delete makan masa, guys. Macam mana? Tengah fikir ni. Delete siapa? 9-10. Dia bukan 9 orang. 10 orang player mak delete last minute. Oh, ngeri mak. Ngeri mak nak delete mak. Player-player mak. Radu drag. Dragosin. Ji dragon. Eh, jangan-jangan. Untuk jangan-jangan kata kita. Apa kata kita? Untuk permisi hati. Oh, matu Jacob Ramsey ingatkan Trevinia tadi man. Oh, sebelah kan? Okay. Oh. Tapi nampak gaya dia banyak bagi base player. Saya rasa kalau tekan 9 kali confirm dapat. Nak delete 9 orang last minute ni dulu. Sabar jap, fikir jap. Okay guys, so saya dah hampir delete. Alright, so sebelum tu saya draw dulu satu-satu. Okay, Reka. Tekan. Nak tekan. Okay, Reka dulu. Lepas ni kakak. Nampak dia punya aura. Lepas ni, seorang lagi dekat. Kalau tak boleh, saya dekat 9. Saya dekat 9. Kak, orang kakak dekat. Let's go guys. So, saya dah fikir, saya dah sekejap. Berapa orang? Dia cukup tak delete? Sekejap. Okay, so surprise untuk korang. Tengok tu 10 orang saya delete. Dah pening kan? Alright. So, let's go. Kakak, kakak dengan Raikat tekan sekali dah. Jom, kakak. Last. Ya. Kakak tekan kan? Raikat. Hasil gabungan molekul-molekul. Okay, kakak tekan. Tekan sekali. Okay. Konami, come on, Konami. Surprise ke? Ada surprise ke? Dapat Trevinia pun okey dah. Siapa Alison mereka buat apa rasa mereka, Mat? Oh, serius tak Konami tu? Oh, muka pecah ke member ni? Biar betul guys. Ini dah hasil gabungan. Gabungan lain macam tu. Konami tak kena bareng guys. Konami tak kena bareng. Saya tekan lagi satu. Nak 9 ke nak satu eh? Satu dulu lah. Satu. Lah. Dia cakap satu guys. Kakak, terbaik. Thank you so much. Terbaik. Hasil molekul dua orang anak saudara saya. Hasil dia punya perbincangan melekat. Okey, set berapa habis eh? Jangan tak nak kira berapa habis guys. Gilberto Silva Anchorman ke apa? Harapnya Anchorman amat. Kalau Anchorman padu member ni. Gilberto Silva. Mantap. Okey, jap. Rating ni berapa eh? Okey, so dekat dah seorang iaitu Gilberto Silva. So korang komen dulu dekat ruang komen kalau korang mahukan untuk part 2, tulis dekat ruang komen guys. Ha, kalau korang nak part 2, tulis dekat ruang komen. Yang penting part 1 saya dah dapat Gilberto Silva. Tapi saya nak souvenir sebenarnya guys. Saya nak souvenir guys. Okey, tak apa-apa. Yang penting kita match rating dulu. Harap padulah member ni. Harap padulah guys. Okey, daripada Arseri eh. Arseri guys. Okey. Alright. So, Gilberto Silva. Okey. Rating ni 103 eh. 3 ke 102? Tak apa-apa. Saya try masukkan dulu. 102. Yo kakak. 102. Gilberto Silva. Okey, masukkan. Sini. Okey, level training. Level training. Sabar. Jangan tekek. End sudah lah. Kalau korang tengok video ni tiba-tiba ter-end tu, faham-faham lah. Kita tekan dengan sini. Mana dah tadi Gilberto Silva, Mat? Okey.
member Brazil kan? Rasanya Brazil sini. Okay, ini untuk auto. Yang ni untuk auto dia hadir dengan rating 102. Tapi apa 103 ni? Statistik dia sahabat hadir dengan type position tinggi. Okay. Engagement 99, aggression 92, tackling awareness 98, okay, speed, acceleration, okay, heading, jap, tinggi dia berapa 185, not bad, heading, one touch pass, throw pass, man marking, transaction, blocker, area superiority, playing tackle, captaincy, fighting spirit, melekat, okay. So, so dengan ini auto first 11 guys. Auto first 11 eh. Kills untuk Gilberto Silva, Bertaglia. Sekejap, okey eh. Okey, so korang komen dekat komen korang mahukan untuk part 2 ataupun tidak untuk video saya kerana okey, sebelum itu saya perbaran ingin memohon maaf jika ada tersalah silap kata, tersasul bahasa, tersalah informasi, saya minta maaf yang baik datang daripada Allah SWT dan buruk tu so utama tu punya state ni engagement 99 tu datang daripada silap saya sendiri guys. Okey, so untuk korang semua jangan lupa untuk tekan button subscribe. Okey, so ya, inilah hasil. Sebab ini suruh draw satu. Nikmat juga saya punya coin dia sangat. So, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.